Drama bola sepak tempatan makin panas. Ada pasukan tarik diri, ada yang masih berdiam diri dan ada pula yang sedia bangkit semula musim depan. Apa sebenarnya yang sedang berlaku dalam kancah Liga Malaysia? Jom kita kupas satu persatu perkembangan terkini pasukan-pasukan utama tanah air. Hari ini kita bawakan satu berita panas yang pastinya mengejutkan ramai peminat bola sepak tanah air. Perak FC sah tarik diri daripada saingan Liga Super musim depan. Ya, anda tak salah dengar. Pasukan keramat, The Boss Gaurus, terpaksa mengundur diri selepas berdepan kemelut kewangan yang cukup serius. Menurut pengerusi Perak FC, Datuk Seri Azim Zabidi, lebih RM40 juta sudah dibelanjakan dalam masa 3 tahun terakhir, namun segalanya masih belum cukup untuk menyelamatkan pasukan. Tapi dalam kekalutan ini, Persatuan Bola Sepak Perak, PAFA, tampil memberi kenyataan yang cukup tenang tapi penuh makna. Presidennya, Datuk Muhammad Azhar Jamaluddin, menyatakan bahawa PAFA menghormati keputusan XOX Berhad yang memiliki sepenuhnya Perak FC. Apa yang lebih menyentuh hati, Pafa tidak melupakan nasib para pemain, khususnya pemain muda. Mereka berjanji akan bantu sedaya mampu dalam pembangunan bola sepak negeri dan memastikan masa depan pemain-pemain muda ini terus terbelah. PAFA juga mendedahkan perancangan mereka seterusnya membina pasukan untuk Sukma 2025-2026 sertai Liga A1 atau A2 bagi beri pendedahan kepada bakat baharu dan bekerjasama dengan pihak kerajaan negeri FAM, MFL serta AFL untuk cari jalan terbaik ke hadapan. Walaupun Perak FC dibubarkan, PAFA tetap bersemangat untuk terus melahirkan pemain berkualiti dan berintegriti dari akar umbi. Persoalannya sekarang, apa masa depan Bola Sepak Perak FC? Adakah ini titik noktah atau permulaan baru yang lebih segar dan bertenaga? Kongsikan pandangan anda di ruangan komen. Sri Pahang FC terus menjadi bualan hangat peminat bola sepak tanah air. Apa sebenarnya yang sedang berlaku dalam kem Tok Gajah? Jom kita bongkarkan. Sri Pahang terus berdiam diri. Masa depan kelab kebanggaan Pahang ini masih belum jelas untuk musim Liga Malaysia 2025-2026. Setakat ini, tiada kenyataan rasmi tiada kata putus hanya kunci mulut dari pihak pengurusan Sri Pahang FC Sumber dalaman kelab mendedahkan masih belum ada mesyuarat khas untuk membincangkan status pasukan tapi desas-desus mengatakan akan ada sesi perbincangan dalam masa terdekat dan yang paling mengejutkan Sabtu lalu pemilik kelab Tengku Abdul Rahman Sultan Ahmad Shah umum akan berundur tahun depan Adakah ini isyarat sesuatu yang lebih besar akan berlaku? Peminat mula tertanya-tanya, adakah Sri Pahang akan tarik diri atau adakah ini sekadar fasa perubahan kepimpinan? Yang pasti, penyokong setia Tok Gajah mahu satu saja, Sri Pahang kekal beraksi. Bukan calang-calang pencapaian musim lalu, naib juara Piala Malaysia di bawah bimbingan Fandi Ahmad, top 8 dalam Liga Super. Pusingan 16 terbaik dalam Piala FA, jadi, kenapa perlu tarik diri sekarang? Kami akan terus bawakan perkembangan terkini tentang isu ini. Jangan lupa tekan butang like, langgan saluran ini dan tekan butang lonceng untuk info panas dunia bola sepak tempatan. Selepas berehat panjang selama tujuh bulan, pemain tengah sensasi Johor Darul Tazim, JDT, Xiu Hong Wan, akhirnya sedia kembali menggegarkan padang. Bintang berusia 24 tahun itu yang pernah beraksi bersama kelab terkenal England, Wolverhampton Wolves, sebelum ini mengalami kecederaan tumit serius sejak September tahun lalu. Kali terakhir beliau beraksi adalah dalam perlawanan Liga Juara-Juara Asia Elite (ACLE) menentang Shanghai Port pada 18 September. Kini, dengan semangat baharu dan fizikal yang semakin pulih, Hong Wan kembali menyertai latihan bersama skuad Harimau Selatan. Saya dah tak sabar nak kembali ke aksi kompetitif, dah lama rindu bau rumput padang. Sekarang saya fokus nak capai kecergasan 100% dan rebut semula tempat dalam kesebelasan utama, kata Hong Wan. Walaupun belum berada pada tahap terbaik, dia optimis akan kembali ke prestasi maksimum. Tambahan pula, dengan kemudahan bertaraf dunia yang dimiliki JDT, proses pemulihan dan latihan menjadi lebih efektif dan teratur. Saya dah mula latihan atas padang sejak 2 minggu lepas, sebelum ni banyak masa habis di gym, sekarang masa untuk all out. Musim baharu Liga Malaysia yang akan bermula awal Ogos ini dijangka menjadi pentas kebangkitan Hong Wan. Penyokong JDT, bersedialah, midfield maestro kita kembali. Gagal capai KPI musim ini, Terengganu FC bakal alami rombakan besar. Siapa bakal tersingkir? Siapa pemain import baharu? Musim 2024-2025 menyaksikan Terengganu FC menamatkan saingan Liga Super di tangga ke-5, jauh daripada sasaran asal untuk berada di kelompok 3 terbaik dan membawa pulang sekurang-kurangnya satu trofi. Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu Hishamuddin Abdul Karim mengesahkan KPI tidak tercapai, maka perubahan besar akan dilakukan menjelang Kempen Liga Malaysia 2025-2026 yang dijadual bermula Ogos nanti. Pemain akan dirombak, tapi bukan semua. Kita masih percaya dengan potensi pemain muda tempatan yang ada, katanya. Jurulatih muda yang kini menerajui TFC, Badrul Afzan Razali, akan memikul tanggungjawab besar menggilap bakat muda dan membawa TFC kembali ke landasan kemenangan. Lebih menarik, TFC kini sedang mengintai beberapa pemain import berkualiti tetapi dengan harga yang berpatutan. Ini bermakna peminat boleh menjangkakan kemasukan muka-muka baharu dari luar negara yang boleh mengubah nasib pasukan. Siapakah yang bakal tinggalkan TFC? Siapa pula pemain import yang bakal menyarung jersey hitam putih? Nantikan pengumuman rasmi dan pastikan anda tidak ketinggalan setiap kemas kini dari Terengganu FC. Komen kat bawah, pemain mana yang patut kekal dan siapa patut direhatkan. Negeri 9 FC bakal tampil dengan wajah baharu untuk musim Liga Malaysia 2025-2026. Hanya 30 hingga 40% pemain lama akan dikekalkan, apa cerita sebenarnya? Negeri 9 FC dijangka melakukan pembersihan besar-besaran dalam pasukan utama mereka. Menurut Naib Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Sembilan, Datuk Mustafa Nagoo, perubahan drastik ini turut melibatkan barisan kejurulatihan, bukan sekadar pemain semata-mata. Akan ada perubahan besar, bukan sahaja untuk skuad Liga Super, tapi juga skuad bawah 18 dan 20 tahun. Kita nak lihat perubahan menyeluruh dalam struktur bola sepak Negeri Sembilan, katanya ketika ditemui media selepas pengumuman Subnas 2025 di Wisma Negeri. Mustafa turut menegaskan pihak pengurusan Negeri Sembilan sudah diarahkan untuk memilih jurulatih dan pemain lebih awal kali ini bagi mengelakkan kesilapan musim lalu apabila pemain incaran direbut kelab lain. Nampaknya Negeri Sembilan FC tak main-main musim depan. Kalau betul hanya 30 ke 40% pemain lama dikekalkan, bermakna kita bakal lihat pasukan yang hampir sepenuhnya baharu. Siapa jurulatih baru, siapa pemain import, semua tu pastinya akan jadi topik hangat tak lama lagi. Apa pandangan korang? Setuju dengan rombakan besar Negeri 9 FC ni? Komen di bawah. Liga Malaysia, Liga M musim depan berhadapan dengan krisis yang cukup besar. Beberapa pasukan yang sebelum ini menjadi buah mulut peminat bola sepak tanah air kini berada dalam kedudukan yang mencemaskan. Persoalan besar yang kini berlega di fikiran semua adalah apa nasib pasukan-pasukan ini? Antara yang mencuri perhatian, Perak FC, juara Piala Malaysia 8 kali, sudah mengumumkan mereka akan menarik diri dari Liga Super. Sementara itu, status penyertaan Sri Pahang FC juga masih menjadi tanda tanya. Isu tunggakan gaji dan masalah kewangan semakin membelenggu, banyak pasukan seperti Kedah Darul Aman dan Kelantan Darul Naim FC menjadikan masa depan mereka sangat tidak menentu. Segala keputusan mengenai pasukan yang akan bertanding dalam Liga M dijangka diketahui dalam masa terdekat selepas tempoh permohonan lesen kebangsaan berakhir esok. Badan Bebas, First Instance Body, FIB, akan bersidang bagi menentukan pasukan mana yang lulus dan layak untuk bersaing dalam Liga Super. Bekas naib Presiden Persatuan Jurulatih Bola Sepak Malaysia, PJBM, Prof. Madia dari Zulakbal Abdul Karim, menyifatkan situasi ini sebagai malapetaka besar bagi bola sepak tempatan. Beliau berkata, jika pasukan besar seperti Perak dan Sri Pahang tiada dalam Liga M, ia akan hilang seri. Liga boleh diteruskan, tetapi ia seperti makan nasi berlauk kari yang tiada garam. Liga M yang kehilangan pasukan bersejarah ini akan kehilangan sentuhan tradisi yang selama ini melahirkan pemain-pemain berkualiti untuk pasukan Harimau Malaya. Namun, harapan masih ada. Dari Zulakbal berharap ada pihak yang akan tampil memberi bantuan kepada pasukan-pasukan ini sebelum terlambat. Menurut beliau, di Perak ada syarikat, orang kaya dan orang politik yang mampu menghulurkan bantuan. Jangan biarkan pasukan dengan sejarah besar ini terkubur seperti beberapa pasukan lain sebelum ini. Kelantan FC, Melaka United dan Sarawak United adalah contoh pasukan yang telah hilang dari liga M akibat masalah kewangan. Adakah kita akan melihat sejarah ini berulang? Sama-sama kita tunggu dan saksikan perkembangan selanjutnya. Jangan lupa untuk like, share dan langgan saluran ini untuk lebih banyak update mengenai krisis bola sepak Malaysia ini.